Great white shark. 백상아리. Great white shark. 백상아리. Beluga. 핀돌고래. Beluga. 핀돌고래. Sea lion. 바다사자. Sea lion. 바다사자. Humpback whale. 혹등고래. Humpback whale. 혹등고래. Sea turtle. 바다거북. Sea turtle. 바다거북. Orca. 범고래. Orca. 범고래. Dugong. 두공. Dugong. 두공. Whale shark. 고래상어. Whale shark. 고래상어. Penguin. 펭귄. Penguin. 펭귄. Hammerhead shark. 비상어. Hammerhead shark. 비상어. Stingray. 가오리. Stingray. 가오리. Tiger shark. 뱀상어. Tiger shark. 뱀상어. Dolphin. 돌고래. Dolphin. 돌고래. Squid. 오징어. Squid. 오징어. Octopus. 문어. Octopus. 문어. Starfish. 불가사리. Starfish. 불가사리.